Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan laporan penaik tarafan kelajuan internet untuk pelanggan Time. Pengguna Time yang melanggan pakej 500 Mbps telah dinaik taraf kepada 1 Gbps, manakala 100 Mbps kepada 500 Mbps. Pihak Time juga dikatakan bakal memperkenalkan pakej 1 Gbps mereka seawal Oktober ini. Sebuah projektor mudah alih M1 dan projektor 4K UHD PX747 4K daripada ViewSonic pula telah dilancarkan di Malaysia. ViewSonic M1 hadir dengan rekaan yang membolehkannya berpusing pada 360 darjah, ketahanan bateri terbina sehingga 6 jam, dikuasakan dengan dua pembesar suara daripada Harman Kardon dan dijual pada harga RM1,349 di Malaysia. ViewSonic PX747 4K membawakan rekaan yang memfokuskan pada paparan 4K UHD, mempunyai kecerahan pada 3,500 ANSI lumens dan 8.3 juta pixel clarity. Di Malaysia, projektor ini dijual pada harga RM5,999. Selain itu, Samsung Galaxy Watch juga turut dilancarkan di pasaran Malaysia. Jam tangan pintar ini hadir dengan dua variasi, iaitu 46mm pada harga RM1,299 dan 42mm pada harga RM1,199. Jam tangan pintar ini turut hadir dengan rekaan muka jam bulat, dilengkapi dengan skrin sentuh dan menawarkan sokongan kalis air. Galaxy Watch ini ditawarkan bermula 5 Oktober 2018 dan pratempah akan dibuka 1 hingga 4 Oktober dan setiap tempahan akan menerima tali jam tambahan bernilai RM109. Lenovo pula kali ini telah hadir dengan gambar acah yang memperlihatkan rekaan 4 kamera yang disusun sama seperti susunan kamera pada Huawei Mate 20. Namun kesahihan gambar acah ini masih belum diketahui kerana pihak mereka pernah hadir dengan gambar acah menipu berbanding peranti yang dilancarkan sebelum ini. Akhir sekali, Pocophone F1 dilaporkan telah hadir dengan custom ROM berasaskan AOSP, iaitu Pixel Experience. Dengan kehadiran custom ROM ini, ia memberikan pengalaman seperti menggunakan sebuah Pixel dengan Snapdragon 845. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.